Okay, nanti kita solve by ourselves, then nanti you back test, then kita tidur. We have a guest speaker. And then I think Abang Mi akan introduce to you. Boleh? Kejap. Okay, tuan-tuan, saya kita ada seorang kawan Haji Jago, yang mungkin ada yang tuan-tuan pernah saya pernah perkenalkan di KDI. Mungkin yang siapa yang pernah di KDI mungkin kenal lah. Tapi kalau bagi siapa yang tak pernah di KDI, saya jemput Cik Ridwan Ibrahim, ke depan. Ya, cuba. Okey. Dia macam cerita apa? Okey, bukan kurang. Cik Ridwan, ini just for your information. Bukan, I don't want to. Honestly lah, tuan-tuan, saya bukan nak boost sama ada individu dalam Jago ataupun Jago itself. Saya bukan nak puas ataupun kita nak puji, bukan tidak. Cuma ada saya dapat tahu daripada arwah cikgu macam mana, call ke masuk kat luar, dia kata ada seorang student Jago, dia tak sangka join Jago. Masa tu saya tak kenal lagi lah, sebab saya puas itu belah ini. Jadi dia kata, saya tanya apa yang special tentang mamak tu. Jadi honestly, Cik Ridwan Ibrahim ni dia is a certified STA. STA stand for Society Technical Analysis. Okay, saya tanda two bias ataupun komen banyak-banyak. Saya minta Cik Ridwan mungkin boleh you talk about STA, and because that is your profession. Because STA ni tuan-tuan, macam if we are, let's say I do sikit lagi nak jadi accountant lah kan, konon-kononnya. So kalau accountant, kita ada kita punya body MA, kalau Malaysia Institute of Accountant, kalau architect M, kalau doctor MMA, Malaysia Medical Association. So STA ni tuan-tuan, dengan Jago ni you belajar dia punya key, dia punya ni. Itu pandangan saya lah, dengan orang tempat lain pun sama je kan. Tapi yang saya respect sebab arwah cikgu tu dia punya knowledge, dia personal trainer. So I just minta Cik Ridwan untuk just say what technical analysis, kepentingan technical analysis, because he's the right person yang proper to say about it lah, dan sedikit sebanyak sekiranya saya bukan suruh Cik Ridwan, tidak, tapi apa yang boleh komen mengenai Jago, apa yang ataupun ilmu arwah tu. Kita bukan kata Jago, kita kata ilmu arwah tu. Terima kasih Cik Ridwan. Salam sejahtera, Assalamualaikum semua. Okey, sebab SD lagi, saya cerita diri saya lah. By profession, saya demiser. Saya kira stock broker lah. Dua license holder untuk saham dengan Pasar Harapan. Kelapa sawit, berangkat kelapa sawit CPO kan? CPO lah, memang saya buat Google Market. Saya ini industri daripada 93. Masa as a student, memang saya trader lah. Dan arwah ayah saya bekerja di Bank Negara. So, yang mengenalkan saya dengan forex, dengan future ni adalah Tan Sri Noor Mohd Yaakob. Second Prime Minister dulu, is kawan baik arwah bapak saya. Okay, lepas tu, boleh tahu cerita lah, saya join Abrang Group. Lepas tu crash, lepas tu market credit yang menyebabkan lah, bukan pasal dia. It's the market lah, market again dia kan. Okay, macam kepentingan STA technical, yang belajar ni semua, kalau nak masuk dalam pasaran, setengah orang cakap mahal kan. Saya ambil STA ni RM15,000 lepas tu is level 2. So saya ambil terbalik, saya jump terus level 2 terus. Dia ada level 1, CFDE. CFDE, insyaAllah lagi few months saya akan ambil. Saya nak complete kan terus. Dah ambil tu, maybe saya go higher level lah. Kat US ambil CMT lah, Chartered Market Technician. Itu last call, tapi dia semua akademik. Tak sia-sia, saya kenal ramai analis-analis kat Malaysia ni, broker-broker cakap kita memang terror. Seriously memang terror. Dan tak semua orang dilahirkan boleh trade.
cerita akademik memang good. Tapi trading wise, trading ni melibatkan emosi. Bukan cakap RSI. RSI aku buat. Kan, RSI aku buat. Kita rasa patut aset. Tapi dia duduk overbought lagi. Betul tak? Yang MACD, contoh lah RSI eh. Kita ingat dia dah peak ni. Tapi dia duduk overbought lagi. Kita sell, dia naik lagi. Kita sell, dia naik lagi. Masa jadi je tu. Kita cut, dia jatuh. Itu memang biasa terjadi lah. Biasa terjadi eh. Okay, macam forex, for the last few month ni saya tak berapa aktif sangat. Because day by day job, saya memang buat stockbroking dengan future lah. Saya memang specialize in crude palm oil lah, kelapa sawit Malaysia lah. Saya memang buat tu because saya mengadap cap dari 8.45 pagi sampai 6 petang. Pasal banyak klien saya punter. So punter tu kita ada group, kita ada bagi apa entry point kan. Macam forex ada juga. Buat forex saya hanya boleh monitor cap 4 jam kan. Saya tak boleh monitor yang tiap-tiap minit. Tapi macam 5 minit makeup tu boleh. Tapi mengerikan juga lah kata. Dia punya movement tu dia kata sikit kan. Kalau korang saya, the worst case scenario saya drop 1 jam. Saya takkan go beyond that. Tapi nak involve dalam ni kena lengkapkan diri dengan technical lah. Itu memang wajib lah. Memang wajib. Ada sengah pihak kalau tiada trade berapa mengajar kan. Ya, saya pun saya mengajar juga. Saya mengajar baru setahun lepas. Itu pun kawan-kawan kat bursa. So saya keluar. Ikan ilmu tak kena sebab seorang ni kan. Sharing-sharing lah adalah. Share besok nanti dia kan. Tu saya keluar. Memang saya tak open kelas saya. Kelas saya memang teknikal tapi cover semua. Saham Malaysia ke US worldwide kan. Lepas tu futures dengan forex. Teknik saya lain sikit lah. Kalau nak naked, saya berasa naked je. Kalau nak indicator. Tak ajar cungku kan. Cungku? Tak. Tak ada. Memang tak ada ajar. Memang ajar juga tak ada. Dia tunjukkan apa cungku indicator kan. Okay. Sistem trading. Selain pada Fibonacci dengan support resistance. Sistem mechanical. Only mechanical. Tak ada kan? Mana-mana still kita pakai support resistance, cari Fibonacci. Mana kita kena visual eh. Tapi trading ni paling best. Kena tahu mechanical and ada vision. Vision tu kita tengok trading dia macam art kan. Ada certain pattern, triangle. Ascending triangle, descending triangle. Macam tadi dia apa Afi cakap bar breakdown tu strong bar kan. Kalau inter for technical punya terms, kita bagi morobusu bar, bearish bosu bar. Okay, kalau Fibonacci nak track okay, macam dia kickback kat 50% level nak short ke kan. Apa sebab nak short that level? Penyebab dia bearish indicator. Bearish indicator tu apa? Candlestick. Bearish candlestick. Okay, saya join jago ni because of why? Because of arwah. Part of the game, saya dengar cerita lah. Orang-orang tentu je ni, saya tengok muka ni memang saya join because of him. Bukan pasal apa pun je ni. Saya nak tahu apa sebenarnya boleh improve ilmu saya ada lah. Yang saya dah tahu kan. Alhamdulillah yang saya dapat, macam candle count tu saya tak ada fikir pun. Saya tahu, tapi tak pernah terfikir nak pakai. Tapi saya dah praktikkan sikit-sikit lah. Tapi macam Malaysia market ni, susah sikit lah nak ikut. Because forex ni genuine market, volume in trillion ni kan. So tak ada orang boleh control. Kalau dia pecah support tu, dia pecah dah support tu kan? Kalau dia break resistance, dia break resistance. Macam kita punya market ni tak kira stock ke, pasar hadapan futures ke. Dia break support, dia terang balik. Break support ni, dia boleh rebound balik. Apa sebab? Kuasa ajaib. Memang kita tak boleh tahu, dia boleh buat magic show macam tu. Najib. Tak boleh nak cakap. Macam ada last week dia, saya ada break. Memang betul dah short. Breakdown. Bar memang kau break. Dia break ngam-ngam. Dua tick lower je. Tuk! Tau dia tenang balik. Dia buat dua kali. Tapi malam-malam soya ni crash. Crude oil kena ni malam kan. So expected gap down lah. So macam cakap dia lihat. Kalau you all boleh master forex market kat sini. Malaysia market. Kena masuk pun berhati-hati. Because it's different ballgame. Kalau you boleh sukses kat CPO kan, forex tak subsoil. Seriously, pasal volume sikit. Sehari boleh 5,000, 10,000 max. Macam saya berjenis, saya sendiri wallah pedih dari grup dalam 50-100 dollar. Kalau sehari boleh 5,000, saya seorang grup saya dah 100 dollar. Berapa persen sehari saya pun turun paket. Itu risiko lah. Tapi saya cakap, nak involve dalam forex, emosi memang paling penting lah. Setera mana pun, emosi tak boleh control.
Money management lah, money management. Okay, saya dah rasa kalah jenis beberapa banglo ni kalah lah. Macam tu dah rasa dah kalah. Korek memang saya ingat, tapi tak berapa aktif sangat. Tapi saya lebih pada gold dengan silver lah. Kalau tengok siapa ada tahu saya punya Facebook wall kan, saya post pasal silver dengan gold dekat 10 lebih lah. Saya expect cakap buy gold, memang gold naik lah kan. Tapi tengah nak turun kot. Tak, tengah turun balik kan. Tapi kalau beli earlier pun dah naik lah. Betul dekat support level lah. Tapi support dia tak sekuat silver. Itu monthly chart lah. Bukan weekly chart, bukan 5 minute chart eh. Weekly chart tu tak tengok orang lah. Monthly chart. Okay, apa lagi tanya ni? Apa pun soalan boleh tanya lah. Tanya soalan ke apa, tanya lah. Tanya. Nak ambil SDA ke? Nak ambil SDA ke? Jangan tanya. Tapi SDA ni akademik. Ada orang ambil SDA tak kerja trade pun. Saya trader dulu pun, saya mengajar, saya terbalik. Macam orang cikgu kan lah, dia jadi trader dulu. Lepas tu pun nak share ilmu dulu. Terbalik. Kalau orang yang mengajar dulu, bukan nak cakap lah, biasanya tak boleh trade. Kebiasaannya lah yang saya kenal lah dalam industri ni kan. Yang tu lah. Ada orang trader ramai saya kenal. Yang saya kawan-kawan saya sendiri pun ramai berjaya. Macam kalau siapa kan kaki ngandap kan, cakap 5 minit eh. Fast money. Fast money. Bagi tips sikit bang. Kalau 5 minit ke main naked lah, tak boleh pakai indie, kena main naked. Just your naked, main Elliot new wave, range lah. Main swing Elliot, main third wave. Kalau main pullback, vibo sikit, tapi kena rigid lah. Nak mengadap tu, tak tahan tau ni. Kalau start lepas kerja, balik 8:30, you start concentrate, signal sampai pukul 1 pagi. Mana? Tapi 5 minit memang boleh, cuma saya tak boleh ngadap lah. Saya tak sanggup nak mengadap. Saya begitu info, saya tengok 4 hour. Itu paling habis lah, 4 hour. Tapi macam mana, OC tengah menarik kan? Yang cerita kan? OC apa? OC. Apa tu bang? OC dollar. OC dollar, OC. Itu kira, this year saya ingat seksi lah dia. Memang nak info balik, dia tak ada masa lagi nak monitor. Saya terlalu banyak dah tengok kan? Itulah. Okay, sekarang saya boleh buka. Siapa nak tanya soalan, tanya. Nak tanya indie ke? Nak tanya apa? Nak tanya high-end punya statical system ke, tu pula. Memang saya kerti banyak kot diorang, banyak naked kan. Banyak naked, few indies sikit, banyak lagi boleh Fibonacci kan, basically kan. Tu kalau macam nak pakai sistem, jangan diikat sangat dengan RSI, MACD. Tapi ada boleh pakai. Ada cara-cara dia juga. Saya use tweet, saya biasa pakai benda tu. Naked trading pun saya boleh. Tak kisahlah mana-mana. Kalau saya buka jumpa kan lagi boleh kepala kan dia. Okay, one question. Sorry. Compared dengan cikgu lah, cikgu punya strategi ya. Correct strategi dia, dia pakai strategi yang kita nak ni. Kalau you buat 15 minit katakan, apa strategi yang pakai? Okay, kalau 1 jam kan, apa strategi yang pakai? 15 minit macam saya punya setup sebenarnya saya pakai. Kalau you nak masterkan satu time frame tu, okay, you boleh masa 15 minit je. 15 minit as entry trigger point. Tapi bigger time frame, you can wait at least 1 hour. Nak tengok arah tuju dia ke mana. Itu kita panggil multiple screening, triple screening. Macam forex punya term, saya prefer pakai weekly daily dengan 4 hours. Okay, at least nampak range movement macam mana kan. Kalau weekly tu bearish, dia tak pullback kat certain level, rebound kan. Tapi kalau tak spend 15 minutes, saya assume lu dah 15 minit kan. So the bigger time frame you monitor 4 jam. 15, 1 hour, 4 hours. Maksudnya you nak socialize entry point 15 minutes. So your weekly chart is 4 hours. So you multiple screening. Let's say you pakai RSI eh. Let's say RSI, based on saya style, RSI under 50 is the sell signal. 50 level tengah-tengah kan. Okay, assume 4 jam under 50 selling. Kalau 4 jam dah selling, assuming 5 minit dah also kan. Contoh kan, let's say 4 hour jatuh bawah 50. 4 hour tu cat banyak apa bar tu, maknanya 50 minit dah oversold. Oversold, RSI. So in order to take that entry, wait for rebound. Normally rebound, you can go for 1 hour. 1 hour akan pull back at certain level, then you cari bearish divergent atau bearish yang candlestick dekat 50 minutes as trigger point. Boleh, tapi saya macam-macam 5 minit okey dengan 5 minit saya tak berapa advice sangat lah. Melainkan betul-betul memang hardcore nak kejar pip sikit-sikit tu kan. Pip sikit-sikit boleh. Tapi memenatkan lah, alih juga volume. Alih juga trade volume.
So ada kawan saya trade 5 bilion minit. Risiko volume. Kalau pakai dalam minit, apa yang strategi yang buat terbelah volume kelapa habis volume. Macam mana? Kalau you pakai volume lah, 5 minit. You must be your trading must be exact, right? Okay. Tidak habis dia lima. Trading tak boleh exact. Kalah itu pasti. Kalah itu pasti. You tak boleh be exact tau. Market ni is always moving. Kalau you pakai big loss lah, 15 minit. Very high risk. Macam mana? Very high risk kalau you pakai banyak loss dalam trading. 15 minit. At least you want to make sure that your loss yang banyak. Well, yeah, that masa tu berlaku, my management kan mesti. Kalau you pay 1,000, jangan dah masuk berlot-lot. My management critical, 2-3% bagi tu bukan cikgu mengajar, awak cikgu pandai-mandai. Itu memang in the rule. Rule as a trader, 2-3% is very very important. Very very important. Macam kalau saya berjaya, saya tak rasa simple kan. Kalau sekat main 5 time pit tu tak ada masalah. Ya, tapi berapa lama boleh bertahan 5 time pit? Takkan jatuh malam nak main 2-3 pagi kot. Itu lah, takkan nak main bigger time frame for 5 time pit. Macam tak logik lah pula. 5 minit sekat 5 pit, time pit tu tak ada masalah. Tapi 10 lot masuk, 20. Tapi sekali kena. Kalau orang tapi boleh tu boleh. Cuma tanya diri sendiri. Fund you banyak macam ni, berapa risk you boleh take? Assume you punya cut loss 10 pips. At least nak go 1.2, you mesti go 20 pips. Kalau cut loss 5 pips, rasa dalam few second boleh soft trigger kan. Ni laju, game ni mana pelan-pelan je kan. Laju, you kena tanya your risk factor. So itu money management comes in. Maknanya tu macam mana pula? Jangan saya masuk 1,000 masuk berpuluh lot. Tak boleh lah. Boleh. Kalau memang luck you gambler betul-betul you nak whack. Sekali mana mana besar. Tapi kalau you the first day you kena whack habis. Habis lah. Itu masalah lah. Tapi bigger time frame better lah. Tengok lah you tanya diri you nak jadi scalper ke? Atau you nak try follower? Macam saya punya staff saya try follower. Saya punya trade saya jangan set target. Saya ambil whole position. Saya hold position sampai my trailing stop trigger. Saya jarang set target. Sekali-sekali lah. Tapi most saya akan hold position. Itu game plan. Tapi kalau macam nak 5 time pip boleh je. 5 time pip walau 10 lock boleh je. Macam saya buat pump oil kan. For the past memang saya ada strategy position ada. Main 5-10 point boleh trade. Tapi kalau 5 point sekali walau 10 lock minimum. Sekali 10 point, 10 lot, 50 point. Macam tu lah, setiap 5 point dalam RM120. Mana sehari dalam RM1,000 boleh dapat RM. Belum cerita ni lagi. Cuma ni tengok ni masa, kalau bekerja macam mana nak buat ya? Itu lah, pasal bekerja lah. So, kena bigger time frame. Paling rendah pun sejam. Itu lah. Ada apa nak tanya? Tanya orang pun. Tak salah kan? Cemukul lagi kan? Cemukul! Saya kena baca lah. Dia yang paling sesuai sekali time frame apa yang tak kisah, time frame tak kisah kan? untuk forex, bagi saya tak ada masalah time frame. Because dia sentiasa ada volume. Setting dia tu, by time frame tu lain-lain tak? Itu sama juga? Setting sama juga? Pakai macam tegasan 9. Sama, itu original punya dengan usik. Kalau ni nak main pada main dengan indicator, nak main pada oscillator, Ichimoku. Ichimoku warna depan sistem, kalau pakai Ichimoku, you boleh exit pakai MACD. MACD bukan untuk entry tau. MACD untuk exit. Entry pakai Ichimoku. Adalah teknik-teknik dia lah. Ada few lah gabungan lah. Ada pula campur ADX. ADX combine dengan MACD. Combine dengan cikgu M1 kan. Saya pun sama M1. Tapi ada few lah. Campur-campur sikit. Lepas tu certain pattern saya tengok. Tak ada masuk plan lead, tak boleh buy, tak ada. Kalau saya semua cross buy, tengok resistance kat mana juga. Tengok support kat mana juga. Ada trick je lah kat game ni. Ada trick je. Semua pay boleh pakai? Semua pay boleh pakai. Besar pakai saya, forex memang tak ada masalah. Dia sentiasa ada volume. Macam US market pun tak ada masalah. Macam siapa dia beli FB, tak ada beli FB je ni eh. Saya beli FB lehasa $28. Saya FB dah $55 setahun. Ni kena peram lah. Siapa dulu saya pernah beli, klien saya pernah beli Google. Google masa tu $50
Naik 78, wah sudah untung $20 kau mau jual. Sekarang dolar, sekarang Google tahu apa ke kan? 1,000. Dia ada satu lot je millionaire. In USD lah, bukan IRM ni tu. Siapa ada duit, belilah, belilah FB. Simpan, 10 tahun dia. Sekarang tu ni pun tak apa lah, ini boleh simpan kan? Itu lah. Malaysia market ni different game sikit lah. Kadang forex, kau sedang forex. Cuma it's a fast game lah. It's a fast game. Tak digalakkan go low time frame lah macam aku cakap. Kau faktor muat tak 40 tu, tak boleh lah. Saya pun tak boleh tahan dengan 5 minit tu. Boleh pengsan kan tengok. My IC. Okay, ada apa ni? Okay, cik, ada dua kau soalan ni, cik, cik di luar. Oh, ada semen tak? Tak, tak. Ampun dia. Ampun dia masuk eh. Okay, kalau because I'm on behalf of Jago. Mm-hmm. Yeah? So, this question have to fikir. Katalah, what is your opinion kita punya syllabus yang telah di arwah dah buat ni? Tu as a yalah, saya pun tak sempat nak tanya dengan arwah. Lagipun kalau saya tanya arwah, memang dia kata itu yang dia bukan tak sempat, saya pernah tanya. Itu yang dia belajar 20 tahun dulu. Ya. Yeah? Itu jawapan arwah. Tapi kalau you sebagai your apa the person in that profession, our syllabus ni adakah basic, intermediate or just nice? To you, because you members of Jago, so you tahu. Kita sebab saya pernah tengok more to intermediate to slightly advanced. Intermediate tu? Intermediate to slightly advanced. Okay. But actually benda ni trading ni kita buat simple pun jangan. Ya, yeah, ya. Yeah. Selalu sangat kan. Saya pernah ada orang lah tanya belajar, saya tanya dia belajar kat mana, saya tak ingat lah. Dia pakai sampai 15 ni kita. So bila cap dengan kena sinar ciput dia kat dalam. Ini mazhab mana saya tak tahu lah. Dekat kalau MSD buy, RSI buy, semua buy, baru buy. Masa tu dah robot dah. Macam tu lah. Dia kena make it simple. Tapi macam Jago, okay, Fibonacci okay. Macam saya trade, saya jangan pakai Fibo. Saya kurang pakai Fibo. Tapi untuk Forex, memang dia galakkan pakai Fibo. Because dia genuine. Kalau dia hit that certain level, dia akan bounce back. Kalau lagi-lagi kalau dia jadi aspect lock nak buy lah kan. Dia pull back, dia bagi spike low ke, hammer ke, bullish engulfing ke, you name it lah. Mesti jadi. Malaysia pun kata jadi. Dia suka mak bapak dia kan, apa-apa. Dia kena different set of skill untuk Malaysia market. Dia tak sekejap, kalau you all pernah trade CPO Pampoi kat Malaysia, you all boleh buat duit. Forex tak ada masalah. Pasal dia limit liquidity to trade. So macam you all terus jump, kira forex dia terus lompat tau, hebat tu tau. The best bull market lah. You nak channel dengan world trader ni, George Soros, George Short semua di sini kan. Ekonomi mungkin nak tank kot. Worldwide ni tak tahu lah. Saya rasa je lah. Kalau tengok pada, siapa pernah tengok chart Dow Jones apa semua kan. Itu indikatif for US market semua kan. Dia punya US, US dollar kena attack apa semua. Kalau pernah dengar, rising wage. Rising wage itu pattern indicator. Kalau main pattern saja pun boleh. Sebab pernah dengar Dan Zenger, pernah dengar Dan Zenger? Yes. Saya dulu Dan Zenger punya membership trader club dulu. That was 10 years ago lah. Dia turn 10,000 US dollar ke about few million lepas setahun ya. Naked trading, main pattern, trade pattern. But mana buy or breakout? Macam saya breakout player, saya bukan pullback trader. Macam pullback is Fibonacci. You buy retrace, you tanda, bullish sini lagi baru masuk. Macam saya buy high, sell higher. Saya sell low, saya sell, buy lower. Memang ngeri lah, tapi saya memang breakout trader. Saya jarang-jarang main pullback. Saya mesti go for breakout. Because breakout, ini psikologi lah. Kalau certain resistance boleh break, that means seller tu dah kata, betul tak? How, berapa besar, berapa trillion pun seller tu. Kalau breakout, dia boleh break dia seller. Boleh break dia seller, that means buyer lagi stronger dia seller. Dia lagi in forex market. Dia lagi in bigger time frame. Mana lagi besar time frame tu, lagi kuat resistance. Kalau pecah resistance, mana genuine lah buyer. Macam tu. So faktor 5 minit tak digalakkan dia main. Because dia tak, dia punya movement tu macam, kau tengok apa bawah macam cincin kawin eh, cincin macam tu ada. Bigger time frame. Okay guys, any question? Last one, two question. Satu soalan, jadi kat dua. Tak, actually soalan tu dirangkum dah. Rangkum semua.
okay, okay. You just, I had to do soalan. Ha, cover semua. You cover lah. Okay. Ada siapa nak soalan nak tanya apa? Kalau tak ada saya. Ha, siapa berminat dengan indicator ke? Ha. Ada, ada, ada. Okay. Kalau last, last. In case lah, on behalf of members, katalah dia orang berminat nak nak kenal you ke, nak belajar dengan you, as because bukan kata, tapi dengan syarat you all know basic tu lah, eh. Sebab Cik Ridwan ni saya bukan kata saya tak tukar dia belajar. In my opinion, if you guys macam nanti tak buat dia, kan? Tak ada yang have some fun a bit. You want to try nak diverse to Asian Rockers kau makan? Boleh lah. Dia pun macam arwah cikgu juga. Arwah cikgu dulu has been in the market since early 90s, kan? It's pun sama juga. He's been in the market since early 90s. He made 1 million and stayed in lost 1 million. So, have been burnt through all of the some, all of the up and down. So, I don't recommend dia lah. Dia kan keluar pun. Cerita kalah ni cerita habis. Kalah tu penting. Kalah tu penting. Masa tu saya slot the my first million saya baru 22 tahun 23 tahun. Buat pro market saya bagi boleh kau okay. Pasal tamak lah. Money management memang kelaut dah dulu. Nampak duit dulu. Okay, in case lah, in case kalau mana atau members of Jago nak learn something from you, how to contact you? Contact Facebook ada, contact phone pun boleh. Facebook ada lah, semua Jago kat Facebook kan. Cari kat Jago ada lah link saya tu. Alright. Nama mail memang ada, PM lah apa-apa. Boleh ya? Boleh, tak ada masalah. Kalau mana-mana entry yang tersangkut nak refer ke you boleh? Boleh. So, okay Cik Ridwan. Okay. Thanks for your time. Terima kasih untuk Cik Ridwan. Thanks for your time. Okay. So, okay. Guys, punya break 3:30. So, kita break kejap dalam 1:05. Okay, 50 minutes eh. So, dan lepas tu 50 minutes. Okay. Now, jam saya pukul 3:45. Pukul 4 masuk eh. Ataupun before 4 lah. 5 minit before 4 eh. Ada kopi, ada teh boleh bawa masuk dalam. Okay. Okay, terima kasih Johan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.